Wi, kita buat video untuk Haji eh. Eh, kau. Kau jealous. Lantak kau lah. Aku buat. Haji, tayang mama. Nyangka ji mama, nyangka ta mama, nyangka jen mama. Nanti cancel a girlfriend tau. Tau, cancel a girlfriend tau. Jam, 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 jam. Dia penyakit tau semua. Ni bukan, ni tak healthy. You tak healthy tau tak? You tak healthy. You kena move on. Benda ni penyakit. Jealous. Jealous. Tak boleh. Ya, cepatlah apa nak kat I pun nak balik juga. Nanti kita keluar sama-sama. Balik. Okay. Kan dia pun lempang. Tak boleh poin. Memang banyak lah. Dia tak kena.